never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. Kita kena tu. Kenapa? Tajam ni. Apa dia? Awal dia cap-cap ni. Apa? Aku dengan grinder tak ada apa, Mal. Kan, dorang-dorang nak tengok. Duk tanya kan, bang. Buatlah bang. Tu apa? Tak pakai ni ke? Mal, film over. Untuk malas. Tak kan? Getah dia ni pun dah melekat lah. Ini hasil dia. Kau tengok. Tadi hitam banyak kan. So bila kau polish pakai bus dawai ni, bus besi ni. Ni dawai ni. Dia akan jadi macam ni. Kalau nak pakai film over boleh ke? Kau sapu film over dulu. Tunggu dia menggelembung, baru korang ni kan. Tapi leceh malah pakai film over. Asal pakai ni? Aku malas lah malam kan. Malam sebab malam malas. Sebab malam. Malas nak sakit-sakit tangan, nak kotor-kotor tangan malam. Ha? So senang je buat macam tu malam. Dah nak siap lah. Pakai film over, nak kena sabun lagi malam. Nak sabun lagi. Nak kena gosok lagi. Settle mah. Tolong ni. Tadi ada getah ni, getah seat dia melekat. Oh, ada getah. Tu kau grinder pakai berusi je. Lepas grinder ni jadi dia berkilat kan Sekejap Mal. pun ni. Mana, Mal? Ni sekejap lagi tak buang ni. Mana? Ni. Bila spray kan. Cerita Selalunya- cerita santai mah. Selalunya apa mah? Ni kau tak buang ni. Dia Ni punya bergerak. tepi dia ni kan. Bila dah siap cat kan. Dia merekah. Tak, Cat bila, lekat. bila kita cat kita orang selalu masking ni kan. Oh. Ni kan ada lagi ni. Bila dah siap cat semua kita seminyak kan. Cat Panggal. masuk tepi dah akan masuk bucu-bucu. Dia ada cara dia. Tu kena grinder dulu. Dah, betul. Bau kilat kan. Lepas tu yang atas tu? Mana ni? Ni sekejap lagi lah. Tu jari kan. Lepas tu gosok balik kan dengan kertas pasir. Ni dia tengok ni cat dah rosak ni, memang kena buang habis ni kali ni. Semua habis kan. Spray nanti macam masalah ni. Macam masalah. Macam tu nak lawa kenalah banyak kerja kena buat malam. Dia senang. Kau tengok semua cat-cat lama dah hilang. Pakai datang ni je. Pakai berus ni. Berus besi je malam. Ni beli kat mana? Hardware. Beli kat mana bah? DIY hardware. Hardware ada. Beli yang tahan lah. Kan beli yang murah lagi tercabut, cepat tercabut. Lepas tu gosok je. Grinder. Ni hasil dia. Berkilat. Lepas tu baru gosok pakai kertas pasir. Gosok malam. Gosok pakai kertas pasir, lepas tu kita primer dulu. Lepas gosok. Lagi berkilat. Baru primer lah. Sebelum tembak kita primer dulu. Baru tembak. So tunggu sampai habis.